8, 4, 2, 1, 5, 3, 1, 5, 3, 4, 6, 4, 6, 5, 3, 7, 8, 8, 5, 3, 7, 8, 8, 9, 2, 5, 2, 7, 9, 2, 5, 2, 7, 0, 3, 1, 2, 0, 0, 3, 1, 2, 0, 6, 9, 8, 9, 1, 6, 9, 8, 9, 1, 4, 4, 4, 1, 3, 4, 4, 4, 1, 3, 0, 3, 3, 6, 7, 0, 3, 3, 6, 7, 7, 0, 0, 2, 1, 7, 0, 0, 2, 1, 8, 8, 5, 3, 6, 8, 8, 5, 3, 6, 6, 1, 3, 5, 1, 6, 1, 3, 5, 1, 2, 1, 7, 5, 3, 2, 1, 7, 5, 3, 0, 6, 1, 1, 5, 0, 6, 1, 1, 5, 6, 8, 2, 1, 6, 6, 8, 2, 1, 6, 4, 7, 9, 1, 3, 4, 7, 9, 1, 3, 5, 5, 8, 1, 1, 5, 5, 8, 1, 1, 8, 4, 9, 0, 0, 8, 4, 9, 0, 0, 1, 5, 8, 6, 7, 1, 5, 8, 6, 7, 1, 0, 9, 1, 4, 1, 0, 9, 1, 4, 7, 5, 3, 4, 0, 7, 5, 3, 4, 0, 0, 8, 9, 7, 3, 0, 8, 9, 7, 3, 8, 7, 4, 0, 0, 8, 7, 4, 0, 0, 1, 9, 6, 4, 8, 1, 9, 6, 4, 8, 5, 0, 4, 1, 3, 5, 0, 4, 1, 3, 2, 1, 7, 3, 2, 2, 1, 7, 3, 2, 4, 0, 0, 2, 4, 4, 0, 0, 2, 4, 3, 6, 1, 9, 8, 3, 6, 1, 9, 8, 4, 6, 7, 0, 2, 4, 6, 7, 0, 2, 0, 2, 7, 8, 6, 0, 2, 7, 8, 6, 0, 3, 0, 1, 0, 0, 3, 0, 1, 0, 3, 8, 0, 4, 4,
3. 8. 0. 4. 4. 8. 2. 2. 3. 7. 8. 2. 2. 3. 7. 7. 0. 4. 8. 5. 7. 0. 4. 8. 5. 8. 4. 1. 0. 2. 8. 4. 1. 0. 2. 1. 8. 8. 8. 1. 1. 8. 8. 8. 1. 7. 5. 2. 7. 7. 7. 5. 2. 7. 7. 4. 0. 0. 2. 5. 4. 0. 0. 2. 5. 5. 3. 7. 7. 8. 5. 3. 7. 7. 8. 7. 8. 6. 0. 6. 7. 8. 6. 0. 6. 3. 7. 9. 8. 0. 3. 7. 9. 8. 0. 1. 0. 5. 4. 3. 1. 0. 5. 4. 3. 7. 4. 4. 9. 7. 7. 4. 4. 9. 7. 3. 8. 4. 0. 0. 3. 8. 4. 0. 0. 9. 5. 5. 5. 8. 9. 5. 5. 5. 8. 7. 9. 6. 6. 5. 7. 9. 6. 6. 5. 6. 7. 1. 9. 0. 6. 7. 1. 9. 0. 4. 1. 8. 4. 3. 4. 1. 8. 4. 3. 3. 5. 6. 1. 9. 3. 5. 6. 1. 9. 1. 5. 3. 1. 5. 3. 4. 6. 4. 6. 0. 0. 0. 0. 0. What you're messing with. Why in the hell don't you leave it alone? Who is she? They look just like you and I. But inside they're different. They have no soul. Who are you? They call me the garbage man. Dispose of human garbage. Why are you telling me all this? Because you're in danger. There's been a little accident. An escape. They're very real. Very dangerous, Jeff.